Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laisa minna, tidak termasuk umat kami, kata Nabi, man lam yarham saghirana, sesiapa yang tiada menaruh rasa kasih sayang pada anak-anak, wa lam ya'rif syarafa kabirina, tidak menghormati orang-orang mulia yang layak untuk dihormati. Maka yang sama-sama kita muliakan, insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Tengku Datuk Seri Hasmuddin, kemudian Datuk Kamal, Datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, alim ulama cerdik pandai, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, insya-Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini, menjauhi kejahilan, mendekati ketaatan. Tidak mungkin orang akan taat kalau dia jahil, itu sudah hukum pasti. Jauh daripada jahil baru dia boleh taat. Membina masjid sebesar ini suatu ketaatan yang luar biasa. Sebab ibadah dibagi kepada dua. Satu ibadah badani. Tadi kita sembahyang, itu ibadah badan, Allahu Akbar. Membaca Al-Quran, ibadah badan. Berzikir, ibadah badan. Berdoa, ibadah badan. Semua orang boleh beribadah badan. Tapi manakala diajak beribadah harta, berat. Membina masjid, ibadah harta, ketaatan yang besar, luar biasa. Mana mungkin orang sanggup mampu membina sebesar ibadah harta ini taat bila dia jahil. Oleh sebab itu, orang yang jahil tidak akan mungkin taat. Maka tajuk malam ini, Masya Allah, tentulah orang yang memberi tajuk ini mendapatkan ilham. Ittaqu firasatal mu'min, takutlah kamu kepada firasat orang beriman. Fa innahu yanzuru binurillah, kerana ia memandang dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang tiada mampu taat sebab dia jahil akan agama ini. Bila saya serahkan harta saya dapat apa di dunia ini? Apakah kembali harta yang hilang ini? Jahil menyebabkan dia menjadi bakhil. Tapi bila dia alim, dia hilangkan kejahilannya, maka dia yakin pada janji Allah. Man bana masjidan, sesiapa sahaja yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibina Allah baginya satu istana besar di dalam surga. Hilanglah jahilnya, datanglah ilmu, maka dia pun dekat kepada ketaatan. Jahil taat, jauh daripada jahil pasti taat. Bila kita nampak ada orang tak taat, pasti jahil. Oleh sebab itu, umat yang tidak taat itu disebut dengan umat jahiliyah. Ada satu buku ditulis oleh Muhammad Qutb, adik kandung daripada Sayyid Qutb, Jahiliyah Qarnil Ishrin, jahil abad 20. Mana mungkin ada jahiliyah lagi sekarang? Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir menjadi nabi dan rasul, hijrah, tak ada jahiliyah. Tapi ternyata sifat-sifat jahiliyah ada, maka dihilangkan dengan ilmu. Malam ini kita berkumpul di tempat paling baik, masjid, bersama orang paling baik, ulama kita banyak, tuan-tuan guru, tuan-tuan syekh, ahli qiraat Al-Quran. Khairukum man ta'allama Al-Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang paling baik, orang yang mengajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Qiraat-qiraat itu ada dalam kepala mereka. Malam ni kita duduk bersama tuan-tuan guru
di majlis yang paling baik mengkaji Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kita pula yang mestinya malam cuti duduk di rumah menonton televisyen, kemudian pula sembang-sembang, tapi malam ini Masya Allah mereka hadir di majlis ini, duduk pada saf awal. Mudah-mudahan mereka dijauhkan daripada kejahilan insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. La ilaha illallah itu orang boleh bicarakan, siapa saja boleh mengeluarkan la ilaha illallah dari mulutnya, tapi ilmunya dia tidak ada. Maka sebelum la ilaha illallah itu apa kata dalam firman Allah? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Apa makna fa'lam? Berilmu tentang la ilaha illallah. Itulah mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala perang Badar tahun kedua Hijrah, banyaklah tawanan-tawanan perang dari kalangan kafir Quraisy. Mereka ingin bayar. Nabi Muhammad dalam keadaan susah, miskin bersama para sahabat, tinggal harta benda di kota Makkah Al-Mukarramah, pindah sehelai sebadan kain untuk sampai ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Apa tawaran orang kafir Quraisy? Kami akan tebus dengan wang, kami akan bayar saudara kami itu. Nabi tak terima. Bawalah uang kamu, cukup mengajarkan 10 anak Madinah tulis baca. Ajar mereka tulis, ajar mereka baca, maka hamba sahaya, maka ini akan bebas merdeka, tawanan-tawanan perang akan dilepas. Maka agama yang memerangi kebodohan, kejahilan adalah agama Islam. Oleh sebab itu siapa saja yang keluar rumah untuk meninggalkan kejahilan, apa kata Nabi? Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah untuk menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Dari mula sebelum azan maghrib sudah duduk, sampai azan isya kita tetap duduk, sampai pukul 9 kita tazkirah, lepas daripada pukul 9 kita akan jawab soal jawab. Ini semua bernilai jihad fisabilillah, menjauhkan kita daripada kejahilan-kejahilan. Tapi bila ada orang berkata ramai tadi di masjid, itu sudah menunjukkan bahawa menuntut ilmu kita sudah membuahkan hasil. Belum, ini hanya jalan saja. Buah daripada ilmu malam ini, bila kita tinggalkan kejahilan, kita dekat kepada ketaatan. Bila lepas dari kajian malam ini, maka sembahyang berjamaah lebih ramai, makin banyak orang ke masjid, maka orang sudah meninggalkan kejahilan, mendekat kepada ketaatan. Bila sebelum mengaji bakhil, pelit, setelah mengaji menjadi orang yang karim, jawad, pemurah, maka dia sudah meninggalkan kejahilan, dia sudah dekat kepada ketaatan. Alhamdulillah, di masjid ini, di majlis tadi, saya berjumpa dengan datuk-datuk, dengan para ulama, dengan para syekh, para imam kita. Dari mana belajar? Dari Kahirah. Di mana? Di Syubra. Belajar apa? Qiraat. Suatu ilmu yang amat sangat sulit dan susah. Mesti hafaz Al-Quran. Saya cuma tahu satu saja, qiraat Hafs an Asim. Sementara saudara-saudara kita tahu qiraat Qumbul, Ibnu Katsir, Warsh. Maka mereka ini di dalam kepala mereka semua. Bila orang tak tahu, dia persalahkan. Walam yakul lahu kuf'an ahad. Apa ni? Al-insan a'da'u ma jahilu. Orang bila dia tak tahu, dia akan musuhi itu. Alladzina yuqimuna as-salah. Apa yang kau baca ni? Dia tak akan taat. Sebab apa? Dia tidak tahu ini ilmu. Tapi di Malaysia, alhamdulillah, pelajar-pelajar penuntut ilmu belajar ke Syubra, maka dia pun menjadi alim, faham dia Al-Quran, faham makna bunyinya. Ini semua huruf-huruf Arab ini tidak ada dalam huruf bahasa Melayu. Ada huruf tha, ada huruf wa, ada huruf a,
ada bunyi qa, ada ta, ada jim, ada za, la, wa. Itu tak ada dalam bahasa Melayu. Orang Melayu kalau salah sikit dia tak berdosa, tapi baca Quran bila tak tepat maka rubbatalil Quran. Berapa banyak orang baca Quran wal Quranu yal'anu, dilaknat oleh Quran. Mengapa dia dilaknat Quran? Sebab bacaan tak betul. Maka ada pula orang berkata, alhamdulillah Ustaz Somad, saya ni tak pernah salah baca Quran. Mengapa tak salah? Memang tak pernah baca Quran. Lebih baik pernah salah tapi mencoba daripada tak pernah salah kerana tak pernah mencoba membaca. Maka kita baca, la aqulu alif lam mim harf. Alif lam mim tidak dikata satu huruf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Wa likulli harfin asyru amsalha. Setiap huruf akan dibalas 10 kebajikan. Maka alif lam mim tidak 3 huruf. Alif lam mim 1, 10, 20, 30. Alif lam mim. Iqra'ul Quran, baca Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Quran nanti akan datang pada hari kiamat syafi'an li ashabi, memberikan syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Alhamdulillah, hari ini Negeri Sembilan, kemana mata memandang kita pandang pondok tahfiz Quran, tahfiz Quran. Ustaz Somad, ini anak kami tahfiz Quran. Ustaz Somad, ini kemanakan kami, dia dah hafaz Quran. Berapa juzuk? 7 juzuk. Umur baru 12 tahun, 10 tahun sudah 7 juzuk. Masya Allah. Bapanya berapa? Tak ada. Sebab orang tua ni nak balaskan sakit hati dia. Dulu aku ni jahil, dulu aku ni tak boleh baca Quran, dulu saya ni tak faham agama Islam, saya sakit hati, maka hari ni saya balaskan anak saya mesti tahfiz Quran. Itu orang tua berakal. Tapi setengah orang tua ada pula, aku ni dulu ustaz tak faham agama, maka anak aku mesti lebih jahil daripada aku. Na'udzubillah. Yang akan kita tinggalkan bila kita mati, inilah dia. Yang lain harta tak bermakna, tanah sejauh mata memandang, kereta yang mahal tinggal semuanya. Mana yang tetap kekal? Waladun salihun yad'ulah. Anak saleh bangun dia tengah-tengah malam, dia ambil wuduk, usalli sunnat tahajjud raka'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, dia baca Quran dalam tahajudnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman allamal Quran, khalaqal insan, allamahul bayan. Seperti tetesan embun di tengah gurun pasir yang panas. Itulah yang tak didapatkan oleh mereka yang jahil. Untuk apa anak saya belajar tahfiz Quran? Bila dia hafal Quran, dia nak buat apa? Dia nak makan apa? Dia nak kerja apa? Yang ada dalam pikirannya makan, kerja. Apa kata Buya Hamka? Bila orang berpikir makan, kera pun makan. Allah sengaja jauhkan otak dengan perut, ada paling tidak 3 jengkal, 1, 2, 3, supaya orang tidak berpikir makan di sini, otak di sini. Bila ada orang menyatu otaknya dengan perutnya, itu namanya udang. Maka disebut otak udang. Bila anak-anak ni hafaz Quran, dia boleh jadi doktor, dia boleh jadi dalam dunia engineer, dia boleh jadi apapun. Berapa banyak itu Rais Jam'iyatul Qurra wal Hufaz Mesir, hafaz Quran, faham qiraat, Syekh Nuaina, tapi dia juga doktor, dia ahli dalam perubatan, dia orang yang hebat, otak dia cerdas. Bahkan sudah diadakan percubaan di negeri-negeri maju bahawa otak manusia yang menghafaz Quran, membaca Quran
jauh lebih smart untuk menangkap pelajaran-pelajaran. Maka dibekali ini, maka ada istilah yang disebut dengan the golden age, usia emas, keemasan. Dia boleh menangkap. Maka disuruh anak-anak sembahyang umur 7 tahun. Muru auladakum bis salah, suruh anak kamu sembahyang wahum abna'us sab'ah, umur 7 tahun. Mengapa 7 tahun? Sebab 6 tahun dah ada Quran di kepala dia. Pondok tahfiz Quran, bila masuk kemari hafaz 30 juzuk. Banyak orang tua yang ragu, iya ke bila anak saya masuk sini boleh 30 juzuk? Ya, ini insya-Allah 30. Bila tak dapat 30, insya-Allah juzuk 30 ada. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, siapa yang ingin dapat dunia, awi mar'atin yankihuha, atau sekatakat menikah dengan perempuan saja, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Itulah pentingnya kita berfikir baik, berbuat baik, jauhi kejahilan, maka insya-Allah dekat kepada ketaatan. Puan-tuan yang anaknya dah tahfiz Quran, yang hafaz Quran, alhamdulillah. Sudah hafaz masih juga belum mengulang, insya-Allah kita bagi dia semangat. Anak saya baru setakat membaca saja, alhamdulillah. Ini sudah mulai kenal huruf, alhamdulillah. Huruf pun tak kenal, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila kita nak bawa mereka ke jalan Allah, ini dunia ni amanah. Anak-anak ni kita akan ditanya di hadapan Allah. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin, wa kullukum mas'ulun, setiap kamu akan ditanya ar-ra'iyatih. Anak-anak, bila akhir last kali kamu suruh anak kamu mengaji, baca Quran? Baca. Kita masih ingat bagaimana dulu tahun-tahun 60-an, 70-an, orang di kampung-kampung budak Melayu di tepi sungai pergi ke rumah tok guru mengaji, membawa Quran, alif-alif, bawa Quran, kecil-kecil lagi, belum ada lampu elektrik ini lagi, masih membawa buluh yang diberi kain sumbu, pergi ke rumah guru mengaji, kaji tak dapat, bulu hidung hitam sebab asap masuk ke dalam. Tapi ternyata barakah itu yang dapat sampai hari ini. Sekarang barulah kita terang benderang, potek di topi, hidup di tengah. Dulu mana ada. Tapi ternyata apa terjadi? Dunia ternyata semakin terang benderang, ada yang melalaikan daripada Al-Quran. Apa dia? Nah, inilah dia, gadget. Apa dia? Datang yang menyerang kita. Dulu yang menyerang orang Melayu ni tak banyak. Belanda, Inggris, Indonesia dijajah Belanda, Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia dengan Inggris. Sekarang ramai-ramai, tak hanya itu saja, Jepun datang pada kita dengan apa? Sony, Panasonic. Korea pun datang, Samsung. Tapi malam ni alhamdulillah semua dah masuk Islam. Tazkirah Ustaz Abdul Somad ini akan hilang. Lepas tazkirah habis. Tapi malam ni alhamdulillah dirakamkan. Ni malam ni banyak. Kalau boleh kita hitung kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entah hidup entah tidak, wallahualam. Tapi insya-Allah kita husnuzan. Sebab saya pernah bagi tazkirah, saya tengok banyak. Mana saya tanya, boleh saya minta recordingnya? Mohon maaf Ustaz Somad, ini tak hidup. Kita supaya nak nampak orang ramai saja, kata dia. Alhamdulillah, share. Berapa banyak orang yang tak boleh ke masjid malam ini, tapi dia boleh dengar, dia boleh pandang, dia boleh tengok, dia boleh. Kenapa tuan-tuan ni ramai? Padahal saya baru pertama kali, first time datang ni bagi tazkirah ke Negeri Sembilan. Kenapa banyak orang Negeri Sembilan kenal dengan Ustaz Somad? Kerana orang kafir tadi juga. Siapa dia? youtube.com. Mereka pun sekarang ni sedang pening kepala. Apa sebab? Dah lama kami nak rosakkan kepala orang Islam, tapi tak rosak juga. Kami buat ini supaya mereka lalai daripada Allah.
tapi budak-budak kecil kenal ustaz daripada ini. Ini internet ni macam pisau. Pisau ni bermata dua. Bila kita pakai ke bawah, insya-Allah dia tolong kita. Tapi bila kita pakai ke atas, dia akan potong urat nadi, dia akan potong leher kita. Maka dia alat. Dulu ada orang yang haramkan televisyen. Televisyen ni haram. Tapi ternyata bila kita pakai untuk yang baik, tengok yang baik. Apa contoh? Al-Hijrah. Baik, apa salah? Tonton Al-Hijrah. Khasnya program dari masjid ke masjid, Al-Hijrah. Kenapa Ustaz anjurkan itu? Sebab saya ada di dalam. Tengoklah dia. Nah, maka jauhi kejahilan, dekatkan diri pada ketaatan. Kami ni tuan-tuan guru, datuk-datuk, mereka belajar dulu bukan dekat. Dari Kuala Lumpur ke Jordan transit. Lepas daripada Jordan pergi Kahirah. Lepas daripada Kahirah ada pula yang lanjut terus PhD ke macam-macam tempat. Barulah balik ke Negeri Sembilan, balik ke Kuala Lumpur, balik ke Terengganu. Mereka tuntut ilmu jauh. Maka kita sekarang, saya belajar ke Kahirah tahun 1998 sampai 2002. Lepas itu teruskan pelajaran ke Maghribi. Budak-budak Malaysia balik, tiap-tiap tahun balik, tiap-tiap tahun balik. 4 tahun tak balik. Sampai dalam pikiran saya macam dibuang sih jauh-jauh. Jangan-jangan ini bukan anak kandung. Tapi rupanya sekarang barulah. Apa kata pepatah orang-orang tua? Sayang anak tinggal-tinggalkan, sayang anak pukul-pukulkan. Bukan kita tinggalkan kita sebab benci, tidak. Tapi kita sayangkan dia. Lebih baik sekarang meleleh air mata kerana rindu sebab dia jauh. Di mana anak tuan? Di Kahirah. Bulan Ogos yang lalu saya pergi ke Kahirah. 200 km daripada Kahirah saya sampai ke Alexandria, Iskandaria. Pergi ke rumah sahabat saya, namanya Ustaz Luqman. Makan, tidur rumah Ustaz Luqman. Ada budak 2 kecil. Saya tanya, budak ni kenapa dia tak cakap kita? Dia cakap Malaysia. Memanglah ini budak dari Malaysia. Budak kecil dari Malaysia, umur 12 tahun, 15 tahun. Dikirim orang tua dia ke Iskandaria untuk belajar. Saya tanya, Ustaz Luqman pernah tak jumpa dengan ibu bapa anak 2 ni? Tidak pernah. Jadi macam mana boleh? Melalui handphone saja. Saya tinggalkan anak saya belajar di Iskandaria, belajar agama Islam, belajar. Lebih baik menangis air mata menetes kerana rindu sekarang, tapi nanti akan menuai. Tangan mencincang, bahu memikul. Apa yang kita tanam hari ini, itulah yang akan kita tuai masa akan datang. Nanti bila dia dah umur 20, 25 tahun, masa itu penyesalan tiada berguna. Menangis air mata darah. Sebab apa? Sebab dia dah kena dadah, sebab dia dah kena zina. Tapi apa kata orang Arab? Lan tarji'al ayyamul lati madat. Masa yang lalu tak lagi boleh kembali. Maka bila ada puan menangis sampai bengkak biji mata, ini menangis kenapa? Anak kami jauh belajar. Belajar di mana? Seremban. Bukan jauh. Orang anak dia hantar ke Alexandria, dia kirimkan pada orang yang dia tak pernah jumpa. Demi apa? Dia kirim saja wang tiap-tiap bulan supaya anak-anak ni jadi orang. Apakah sekarang dia tak orang? Dia manusia, tapi hatinya boleh jadi tak bekerja. Itulah yang disebut Allah dalam Al-Quran, lahum qulubun la yafqahuna biha. Hati dia ada, tapi dia tak boleh pakai guna. Lahum a'yunun, dia punya mata, la yubsiruna biha. Lahum adhanun, dia ada telinga, la yasma'una biha. Tak ada guna. Dia manusia tapi tak ada berguna. Maka bila kita tegak, kaki kita dipijak orang, kita akan berkata, awak buta kah? Mata dia terbuka. Mengapa kita kata buta? Sebab mata tak boleh berguna dipakai. Na'udzubillah. Itulah laknat di atas laknat. Pertama kali laknat Allah. Bila ada orang sakit, sakit bukan laknat. Bila ada orang sakit, dia kata Allah laknat saya kah? Tidak. Sebab orang sakit boleh jadi Allah ampunkan dosa dia. Ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin yastakuha. Sakit, demam,
sakit hati, susah, sampai duri yang mencucuk tapak kaki, Allah hapuskan segala dosa-dosa. Maka bila ada suami menangis di ruang ICU, apa menangis ni? Sebab banyak dosa. Sabar, Allah akan ampunkan segala dosa. Tapi ada yang laknat di atas laknat, apa dia? Hati tertutup. Itulah yang dikatakan Allah, khatamallahu ala qulubihim. Pertama kali laknat Allah, hati tertutup. Selepas itu wa ala sam'ihim, telinga tersumbat. Selepas itu wa ala absarihim ghishawah, mata tak lagi boleh membezakan mana hak mana batil. Tinggalkan kejahilan, dekati ketaatan. Kita di bumi Melayu itu semacam sudah ada satu package akidah Asy'ari, fiqh Syafi'i, tasawuf Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Beza dengan Maghribi sikit saja. Maghribi akidah Asy'ari, fiqh Maliki, tasawufnya tetap Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Imam Syafi'i bukan dia duduk tepi Kaabah berzikir, datang ilmu laduni. Dia belajar, lahir di Gaza sekarang yang sedang dijajah oleh Israel laknatullah alaihim. Mudah-mudahan Allah berikan pertolongan supaya Palestin merdeka insyaAllah, amin. Lahir di Gaza, yatim, ayah dia tak ada, meninggal dunia, pindah ke Makkah, dibawa bundanya. Sampai di Makkah belajar kepada Imam Sufyan ibnu Uyainah, khatam kaji dengan Imam Sufyan, pergi ke Madinah, Al-Madinah Al-Munawwarah, pergi ke rumah Gubernur Madinah. Tuan Gubernur, ya, tolong antar saya ke rumah Imam Malik bin Anas. Kata Gubernur Madinah, lebih baik engkau pinta aku mencabut bukit Uhud daripada menghadap Malik bin Anas, kerana haibah kemuliaan Imam Malik bin Anas. Sampai ke rumah Imam Malik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluar khadim, pelayan Imam Malik. Nak cari siapa? Nak jumpa Imam Malik. Awak siapa? Syafi'i. Dia jumpa Imam Malik. Syafi'i datang, Tuan Malik tu ada di muka pintu, dia nak jumpa tuan. Kata Imam Malik, bila nak belajar dengan saya, baca kitab saya dulu, baca Muwatta'. Nanti bila lah khatam Muwatta' baru jumpa saya. Kata pelayan jumpa Syafi'i, engkau baca dulu Muwatta'. Bila kau dah baca Muwatta' baru jumpa Malik. Kata Syafi'i, sampaikan ke Malik, Muwatta' tu di sini semua dah. Saya pergi ke Herah, jumpa mahasiswa Al-Azhar. Assalamualaikum Ustaz Somad. Waalaikumsalam. Buku 37 masalah popular tu di sini semua dah Ustaz. Oh, dia nak jumpa, dia nak tantang saya. Saya balas, saya pun tak ingat isinya. Belajar kepada Imam Malik bin Anas sampai khatam kaji. Apa kata Malik? Aku tak pernah jumpa orang sehebat engkau Syafi'i. Ini beberapa keping wang mas, carilah guru yang lebih daripada aku. Begitu guru zaman dulu, cari guru lebih daripada aku. Guru sekarang tak, engkau belajar sama aku sampai mati, tak ada orang lebih alim daripada aku. Ustaz Somad tu itu kulit-kulit kitab saja, belum putus makrifat lagi. Pergi Imam Syafi'i ke Yaman, selepas itu dia pergi ke Baghdad, selepas itu dia pergi ke Kufah. Di Kufah Imam Hanafi sudah meninggal dunia. Sebab manakala Syafi'i lahir di Gaza tahun 150, Hanafi meninggal di Kufah tahun 150. Lepas itu Imam Syafi'i pergi ke Kahirah. Masa itu nama Kahirah Fustat. Meninggal tahun 204. 4 tahun dia di Kahirah. Tahun 200 sampai 204 meninggal dunia. Perjalanan panjang, Gaza, Makkah, Madinah, Yaman, Baghdad, Kufah, Mesir, Kahirah, barulah menjadi alim. Sekarang orang hanya setakat baca 2-3 kali buku, dengar YouTube 2-3 kali, alim. Boleh berijtihad. Apa awak ni tak belajar? Syafi'i manusia, aku manusia.
Syafi'i lelaki, aku lelaki. Syafi'i makan, aku makan. Awak gila ke? Memanglah Syafi'i manusia, kita manusia, tapi dia dibagi Allah keutamaan. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Oleh sebab itu belajar. Dia bukan duduk di taman Raudhah lalu datang malaikat. Kita tidak ingkari ada ladunni wa 'allamnahu min ladunna ilma. Tapi sedangkan imam sehebat Syafi'i pun belajar, apalagilah kita manusia yang dhaif, tinggalkan kejahilan dengan menuntut ilmu pada tuan-tuan guru. Dari mana kamu ambil hadis ini? Dari Sahih Bukhari. Mana mungkin Sahih Bukhari jumpa Nabi? Bukhari meninggal 256, 2 abad setengah daripada Nabi SAW, 256 tahun. Takkan dia jumpa. Lalu dari mana dia dapat hadis? Dari gurunya Abdullah bin Maslamah. Abdullah bin Maslamah dari siapa? Malik bin Anas. Malik bin Anas dari siapa? Dari Abu Zinad. Abu Zinad dari siapa? Dari Al-A'raj. Al-A'raj dari siapa? Dari Abu Hurairah. Abu Hurairah dari siapa? Dari Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-isnad minad din. Sanad ni dari agama. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Maka pandanglah dari siapa kamu belajar. Kamu belajar Quran ni dari siapa? Dari tuan guru. Tuan guru kamu belajar di mana? Di Syubra. Dari situlah dia mendengar. Quran bukan turun kertas melayang-layang dari atas langit. Quran itu suara. Nabi Muhammad tak boleh baca, tapi dia mendengar suara. Suara Jibril didengar Nabi, suara Nabi didengar sahabat, suara sahabat didengar tabi'in, suara tabi'in dengar tabi'in, sampailah pada tuan-tuan guru. Ada orang masuk Islam, dia tak nak belajar kepada guru. Jadi bagaimana? Guru dia siapa? www.google.com. Dia download Quran digital. Masuk handphone, dia buka. Apa dia baca? Kahaya so. Itu yang ada di dalam. Kaf haya ain sin qaf alif lam mim. Maka Syekh Mutawalli Sya'rawi, Imamul Mufassirin dari Mesir, manakala dia belajar baca Quran, dia tak tahu tulis baca. Sebab di Kaherah orang belajar di kutab. Sebelum masuk madrasah kutab dulu. Budak-budak kecil tak pandai tulis baca, tapi dia hafaz surah-surah. Maka dia baca. Manakala dia sudah pandai membaca, dia tanya pada guru, tuan guru, ya, mengapa yang alif lam mim di sini dengan alif lam mim di sini beza bacanya? Alif lam mim di sini alif lam mim. Alif lam mim di sini alam nashrah. Kenapa beza? Gurunya tersenyum. Ustaz tahu dari mana? Ada dalam filem bulan Ramadan. Itulah gunanya kisah-kisah nabi-nabi, kisah-kisah ulama tidak hanya ditulis di buku, sebab tak semua orang baca buku. Apalagi zaman sekarang ada orang kena penyakit tak boleh tidur, nama penyakit insomnia. Tapi manakala dia buka buku, dia mengantuk. Dia buka buku. Tapi boleh kita ajarkan melalui filem. Maka sesiapa yang boleh, antum bukan orang yang alim, tak pernah belajar agama, tapi boleh jadi dapat pahala lebih banyak daripada orang yang belajar agama. Sebab apa? Sebab sudah melakukan share ilmu pengetahuan. Tuan-tuan yang faham dalam bidang teknologi ini, maka dia share, dia bagi semua pengetahuan kepada hamba-hamba Allah. Tapi niatnya satu, meninggalkan kejahilan supaya umat ini mendekati ketaatan. Nah, tapi jangan cuma share saja, dengar juga. Alhamdulillah Ustaz Samad ceramah tazkirah Ustaz saya dah share. Ada dengar? Enggak. Dengar lah. Sampai masanya kita semua akan ditanya Allah. Inna sam'a, pendengaran,
wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan fikiran, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, ditanya Allah Subhanahu wa taala. Niat utama, tinggalkan kejahilan, dekati ketaatan. Ketaatan inilah yang akan menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yauma la yanfa'u malun, hari itu tak ada guna anak, wala banun, harta tak berguna, anak tak boleh menolong. Bila kita fikir sekarang sejenak, sekejap, mana yang paling banyak menghabiskan waktu kita? Anak, harta, anak, bisnes, anak. Tapi sampai masanya dia tak boleh tolong kita. Tapi ada anak yang boleh tolong kita, waladun salihun. Ada harta yang boleh tolong kita, sadaqatun jariyah. Oleh sebab itu, jangan kerana saya sampaikan anak tak boleh tolong, harta tak boleh tolong, yang pemuda-pemuda berkata saya tak akan menikah, sebab istri dan anak hanya akan melalaikan saya daripada Allah. Oh, Nabi marah. Datang 3 orang, salah satu rahtin, kepada Nabi SAW, bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, wahai ummul mukminin Aisyah, bagaimana ibadah Nabi, bagaimana baca Quran Nabi, bagaimana salat Nabi? Sayyidatuna Aisyah jawab begini-begini, taqalluha, mereka merasa amal kita ni tak ada apa-apanya, amal kita ni sikit. Lalu kata yang satu, asumu wala uftir, aku akan berpuasa tiap-tiap hari dan aku tak akan makan. Yang satu lagi berkata, aku akan tidur malam, wala arqud, dan aku tidak akan tidur malam, tiap malam tahajud witir dan tidak akan tidur. Yang satu lagi berkata, wa ana a'tazilun nisa, aku akan jauhi perempuan, aku tak akan menikah. Datang baginda, ana akhsyakum wa atqakum, aku orang paling takut pada Allah, paling takwa pada Allah. Asumu wa uftir, aku puasa tapi aku juga makan. Aqumu, aku tahajud malam. Wa arqud, tapi aku juga tidur. Wa ana atazawwajun nisa, dan aku menikahi perempuan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, sesiapa yang tidak mengikut sunnahku maka dia bukan bahagian dari umatku. Apa pelajaran dari hadis ini? Ternyata ada manusia yang beramal banyak tapi amalnya tak diterima Allah. Siapa itu? Orang yang puasa terus, orang yang tidak menikah, orang yang hanya tahajud saja. Tiga-tiga orang ini kalau ada sekarang, kita akan cium tangan dia, kita kata dia ibadahnya banyak, jam malam dia tahajud, tidak menikah. Tapi ternyata Nabi marah. Kenapa? Ibadahnya banyak tak diterima Allah kerana jahil. Jangan sampai jahil. Mudah-mudahan kita diselamatkan daripada jahil. Maka kalau ada tazkirah, datang. Siapapun yang bagi tazkirah, datang. Datang, duduk, dengar, diam. Mengantuk-mengantuk sikit, diampunkan Allah insyaAllah. Saya biasa bagi tazkirah tidak pakai jam. Kadang 1 jam, kadang 1 jam setengah, kadang 2 jam. Tergantung keadaan jamaah. Bila saya nampak ada orang menguap 2 orang, 5 minit saya berhenti. Tapi di Malaysia, di masjid kerajaan, masjid negara, masjid Muaz bin Jabal, masjid di Terengganu, malam ni di masjid di Seremban di Negeri Sembilan, maka dihadkan 60 minit. Selepas itu baru kita buka soal jawab. Ini maknanya tak pernah kita berhenti menuntut ilmu, apapun namanya. Datang, dengar, duduk, diam. Man salaka tariqan, siapa yang melalui suatu jalan, yaltamisu fihi ilman, dia dapat ilmu di jalan itu, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, dimudahkan Allah jalan dia menuju surga Allah. Banyak ilmu yang tidak dapat di buku. Kita jumpa ulama, maka di setiap tempat saya pergi pasti saya cari ulama. Pergi ke Kuching, silaturahim dengan ulama. Pergi Terengganu, silaturahim dengan ulama. Malam ini berjumpa dengan para ulama. Ulama bukan mesti umur tua. Al-alimu kabirun wa in kana saghiran. Orang yang berilmu dia akan besar walaupun umur dia muda.
Berapa tadi nampak muda-muda tuan-tuan imam ni, muda-muda, paling umur 25, 30, tapi alim, 30 juzuk Quran di kepala dia. Orang yang hafaz Quran itu, dia pejam mata, nampak ayat-ayat itu berjalan. Tinggal dia klik saja, klik Al-Baqarah, keluar Al-Baqarah, klik An-Nisa. Kita klik Al-Baqarah, keluar sapi betina, ketua lembu. Kita tak hafaz Quran sampai hari ini. Ustaz Somad hafaz Quran? Tidak, saya tak hafaz Quran. Maka cita-cita bunda saya yang sampai hari ini tak sampai itulah, mak, aku dah belajar Kahirah, ya, aku dah belajar di Maghribi, ya, aku dah ustaz, mak, ya, tapi kau tak hafaz Quran. Macam mana nak kejar masa lalu? Quran yang lama pun hilang. Di Al-Azhar 4 tahun, 1 tahun 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk. Naik pesawat terbang 2 kali, hilang 4 juzuk. Apa yang hilangkan dia, tahu sendirilah. Datang orang berjumpa, bertanyalah dia kepada Imam Waqi', namanya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Syakautu ila Waqi', aku bertanya kepada Imam Waqi', su'a hifzi, hafazan Quran saya ni kacau, rosak. Fa'arsyadani ila tarkil ma'asi, kata Imam Waqi', tinggalkanlah perbuatan maksiat. Li'annal ilma nurun, kerana ilmu itu cahaya. Wa nurullah la yuhda lil 'asi, cahaya tidak akan diberikan Allah kepada orang yang melakukan perbuatan maksiat. Maka kita selamatkan daripada kejahilan. Jahil, jahil, jahil. Orang yang hilang jahilnya, insya-Allah dia taat. Manakala kita pandang orang tak taat, dia jahil. Mengapa dia tidak ke masjid salat berjamaah? Sebab dia jahil keutamaan salat berjamaah. Law ya'lamuna ma fil anamati was-subhi, kalau dia tahu pahala sembahyang isyak berjamaah, subuh berjamaah, la atauhuma abwan, mereka akan datang walaupun merangkak, sakit kaki, datang mereka ke masjid. Alhamdulillah, penuh masjid sampai melimpah ruah, sampai ke tepi jalan. InsyaAllah yang tegak-tegak pahalanya lebih besar daripada yang duduk. Siapa yang ingin pahala besar, tegaklah. Al-jaza' ala qadril amal, balasan akan diberikan Allah sesuai dengan kadar amal kita. Maka tidak ada yang hampa sia-sia. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, sebesar biji sawi amal engkau akan kau pandang di akhirat. Makna yarah, ditengok oleh mata. Makna yarah, kau akan mendapatkan balasan pahalanya, tapi sesuai dengan kemampuan kita. Saya ni ustaz businessman, saya tak lagi kuat nak hafaz Quran, tapi wang banyak, benalah tempat belajar Quran. Saya ini pula harta tak ada, tapi insya-Allah akal saya kuat. Pakailah. Bila dia ada harta, kepala dia tak kuat, dia berjuang dengan hartanya. Kepala dia kuat, harta dia tak ada, dengan kepalanya. Saya ni ustaz, harta tak ada, kepala pun tak ada. Musibah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kita masih ada satu lagi. Ada apa? Lidah. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Dari mana Ustaz Somad tahu waktu isyak dah masuk? Sebab ada bagi tahu. Belum lagi. Kita tak tahu tentang kelemahan diri kita sebelum orang lain bagi tahu. Tapi jamaah dia tidak kasar. Jamaah cakap dia tidak menyakitkan hati. Jamaah tak ada tegak Ustaz Somad, itu topi Ustaz miring. Tak. Bukan begitu cara dia bagi tahu. Dia ambil gambar, dia kirim ke WhatsApp. Oh, miring topi, barulah kita betulkan. Masuk dah. Baik, masuk waktu, kita dengar azan isyak. Lepas tu kita teruskan sampai pukul 9, baru kita buka soal jawab. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, kita teruskan. Ada orang datang pada saya, kata dia azan itu tidak boleh pakai lagu, pakai irama, tarannum. Karena kata dia bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Saya termasuk orang yang tak faham tentang tarannum ni. Maka bila kita tak tahu, kita tanya pada orang tahu. Saya jahil dalam bidang ini. Saya tanya. Ada imam Masjid Islamic Center di Rokan Hulu, Riau, Sumatera. Namanya Ustaz Indra Gunawan Johan di Musabaqah Tilawatil Quran Internasional Kuala Lumpur. Maka saya tanya, Ustaz, ya, iya ke tak boleh irama dalam azan, dalam baca Quran? Oh boleh, kata dia. Bayati, soba, sika, nahawan, jaharka, ras, boleh. Apa salahnya? Tapi kata orang, imam-imam Masjidil Haram itu tidak pakai lagu, tak pakai irama, tak pakai tarannum. Nah, dia hidupkan. Cuba dengar baik-baik. Syekh Abdul Rahman Sudes, Syekh Su'un Ash-Shuraim, Syekh Huzaifi. Ini dia faham. Ini lagunya, ini tarannumnya. Oh, kenapa ada orang mengatakan tidak ada? Dia bukan tak ada, dia tak tahu. Ternyata jahil lah yang membuat orang salah menghukum. Tapi tentu dengan yang disepakati ulama, bayati, soba, nahawan, jaharka, ada kaji tajwidnya, ada tarannumnya, ada qiraatnya. Ini semua, itulah kekayaan agama Islam. Ini tak ada dalam agama lain. Yang faham lagu, suara dia bagus, ajarkan. Yang suara kurang bagus tapi hafazan kuat, qiraat.
hafazan tak kuat, suara tak bagus, tulisan tangan cantik, kaligrafi. Masya Allah, tidak ada menutup kemungkinan untuk kita beramal baik-baik selama lagunya yang disepakati. Adapun lagu Melayu masuk ke azan, tak boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu boleh. Tapi kalau lagu Melayu Allahu Akbar, itu tak boleh. Rusak. Atau dia paksakan sampai nak membawakan lagu sampai tajwid rusak. Itu saya dengar tu ada qari-qari yang masih muda-muda lah, dia paksakan itu rusak tu. Iyyaka na'bud, tak betul. Belajarlah kepada tuan guru yang faham tentang hal itu. Tapi bila kita tak tahu, kita jahil, kita kata ini salah, ini salah. Hanya orang jahil sajalah yang berkelahi, berkawan, bersahabat, ukhuwah Islamiyah, ketaatan. Berkelahi jahil. Maghribi bacaan Qurannya Warsh, mazhab fiqahnya Syafi'i. Kita mazhab fiqah Maghribi Maliki, tiada pakai bismillah, tak ada basmalah. Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kami jemputlah Syekh Profesor Dr. Muhammad Ar-Ruki. Dia guru besar, profesor di Darul Hadis, di Indonesian Embassy, untuk imam sembahyang tarawih malam. Sila Syekh Muhammad Ar-Ruki pun maju. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kami pun mula tak khusyuk sembahyang. Apa dia baca bismillah? Apa ma dia panjang? Biasanya pendek. Lepas sembahyang tarawih kami tanya, Syekh, Syekh kan mazhab Maliki, bismillah baca, tak ada baca bismillah, baca biasa qiraat Warsh, ma-nya pendek, apa baca panjang? Dia senyum. Saya tahu kamu orang Indonesia, mazhab kalian Syafi'i, saya pakai Syafi'i. Kalian baca Quran di kampung halaman kamu, negeri Melayu, baca qiraat Hafs an Asim, saya baca Hafs. Salahkah? Masya Allah, ternyata dia boleh dua-duanya. Kita tidak. Kadang kita nak tunjukkan aku ni beza lah. Di tengah orang bermazhab Syafi'i, dia tunjukkan bahawa dia tidak Syafi'i. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Kita ni nak tunjukkan beza atau nak ta'liful qulub? Syekh Abdul Rahman Sudais, mazhabnya Hambali, mazhab Hambali basmalah sir, dan dia diminta menjadi imam di Masjid Istiqlal Jakarta. Ada recording di YouTube, cuba tengok. Allahu Akbar sembahyang Jumaat, bismillahirrahmanirrahim. Orang heran, kenapa di Masjidil Haram dia tak pernah baca jahar? Kenapa di Istiqlal dia baca sir? Kenapa di Istiqlal dia baca jahar? Sebab dia tahu inilah fiqh dakwah, inilah orang alim, bukan jahil. Sebab apa? Yang kita tunjukkan adalah ta'liful qulub, ittihadul ummah, menyatukan ummah. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah, jangan berpecah belah. Cuba pandang tuan imam kita tadi, dia baca basmalah jahar, selepas salat baca zikir pun jahar. Sebab beliau tahu bahawa kita mazhab di tempat kita biasa zikir jahar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Walaupun sir dan jahar, dua-dua ada dalil. Yang sir sila baca sir, yang jahar sila baca jahar. Tapi tuan imam, kita nak didik murid-murid kita, ada anak-anak muda kita, kita ingin nak ajarkan pada mereka berzikir selepas sembahyang. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sebab ada tazkirah, supaya ini pendek tidak terlampau panjang.
nanti dia baca Al-Fatihah. Tapi andai ada waktu panjang, baca Subhanallah, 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 Subhanallah. Tapi kita tak paksakan orang, kita tak salahkan orang. Jangan zikir kuat-kuat, tak boleh kuat-kuat, zikir dalam hati saja. Ni nak lawan Quran ke? Baca Quran. Wal rabbaka fi nafsika, sebutlah Tuhanmu dalam dirimu. Jangan kuat-kuat. Apa awak baca kuat-kuat tadi? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni Quran nak lawan. Wal rabbaka fi nafsika, sebut Tuhanmu dalam dirimu. Jangan kuat-kuat. Orang kalau disalahkan orang lain, dia tak terima, dia pasti marah. Apa kata awak? Saya ni salah, tapi dalam hati dia mula, dalam hati dia mula berkata, oh, dalam hati aku ni betul ke? Aku ni tak betul ke? Maka kita mesti faham dengan baik bahawa tanyalah ulama. Apa kata ulama tentang membaca zikir? Walkur rabbaka, sebutlah Tuhanmu fi nafsika, dalam dirimu. Makna ayat itu baca ayat sebelumnya. Apa ayat sebelumnya? Wa idza quri'al Qur'an, bila ada orang baca Quran, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, kamu dapat rahmat. Selepas itu barulah ayat wal rabbaka fi nafsika, zikirlah dalam hatimu. Apa maknanya? Bila ada qari baca Quran, jangan zikir kuat-kuat. Begitu kata Imam Nawawi. Ada qari baca Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illallah, la ilaha. Tak boleh. Itu mana ayat. Ini yang menjawab ni bukan saya, Al-Hafiz Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi tentang mengapa boleh zikir jahar. Yang kedua, kenapa zikir jahar? Wal rabbaka fi nafsika, sebutlah Tuhanmu dalam dirimu. Ka di situ Muhammad. Hai Muhammad, kalau berzikir engkau sebut dalam dirimu. Kenapa Nabi Muhammad disuruh berzikir dalam diri? Sebab dia dah selamat dari waswasah. Sedangkan kita belum selamat dari waswasah, maka kita disuruh berzikir kuat untuk mengusir. Makanya orang tua-tua dulu masuk ke dalam hutan, dia ratib zikir kuat untuk mengusir hantu segala macam. Untuk apa? Zikir kuat. Makanya azan tadi suara muazzin kuat. Azan yang kuat mengusir segala jin setan. Dalam hadis, ketika azan dikumandangkan, sampai setan itu berlari ketakutan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lari dia semua ketakutan. Maka zikir kuat. Maka muazzin tu cari suaranya yang kuat, setan lari. Sekarang muazzin yang kadang kita pun ragu nengok dia azan. Dia azan, kita khawatir sakratul maut. Oleh sebab itu maka ini yang ketiga, walkur rabbaka fi nafsika, sebutlah Tuhanmu dalam dirimu, jangan kuat-kuat. Ayat ini turun di Makkah sebelum Nabi hijrah. Kalau zikir kuat-kuat, datang Abu Jahal, Abu Lahab. Tapi tadi kita zikir kuat-kuat di Negeri Sembilan, ada Abu Jahal datang? Mana ada. Jadi tak usah dipermasalahkan sehingga rosaklah persatuan kita. Maka hindari kejahilan. InsyaAllah kalau orang sudah belajar, sudah alim, jahil, na'udzubillah. Orang jahillah yang mudah dihasut. Orang jahillah yang mudah menyalah-nyalahkan orang. Orang jahillah yang mudah jauh daripada ketaatan. Maka insyaAllah pelajar-pelajar kita, penuntut-penuntut ilmu kita, para ulama-ulama kita, termasuklah saya malam ini dijemput hadir untuk bagi tazkirah. Saya ni Al-Faqir Abdul Samad, hamba Allah, hanya tahu beberapa 2-3 ayat hadis
diberi kesempatan dijemput di tempat yang mulia bersama tuan-tuan, datuk-datuk, datin-datin yang mulia, tak lain tak bukan niat hanya ingin menyampaikan yang baik-baik sahaja. Yang baik datang daripada Allah Ta'ala, yang tak baik daripada hamba Allah yang daif. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini bermanfaat dan kita lebih jauh daripada jahil dan lebih dekat kepada taat, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita akan jawab soalan yang boleh saya jawab, yang tak boleh saya jawab nanti buka blog www.sommatmorocco.blogspot.com. Enak. Ada awal. Baik. Perwarisan harta yang mengikut adat perpatih, Datuk Perpatih Nan Sabatang, dikatakan memihak lebih kepada wanita dan tidak menepati syarat. Apa pandangan Ustaz? Yang dapat warisan hanya wanita saja, lelaki tak mendapatkan warisan. Lelaki bilik pun tak dapat, tidur pun di surau. Ini adalah adat tradisi jahiliyah. Kata siapa? Kata orang yang jahil. Dia tak faham. Tanya dulu baik-baik. Saya orang Minangkabau, misal merantau ke suatu negeri, maka di negeri ini saya pun kaya raya. Selepas saya kaya raya banyak harta, apakah harta saya hanya untuk anak perempuan saja sehingga anak laki-laki mesti merantau pula ke tempat yang jauh? Ternyata tidak. Ustaz tahu dari mana? Saya tanya sahabat saya, kamu merantau ke Pekanbaru, Riau, dari bumi Minangkabau. Ya. Selepas itu kamu berusaha mencari rezeki, dapat rumah, dapat kereta, dapat tanah. Ya. Bila kamu mati, janganlah kuat-kuat sebut mati. Okey. Bila kamu mati, bila kamu mati, yang dapat harta kamu anak perempuan sajakah atau anak lelaki? Anak lelaki aku dapat 2 kali bahagian anak perempuan. Oh, kalau begitu kamu Islam. Siapa kata aku tak Islam? Lalu yang menyebut anak perempuan saja yang dapat tu mana? Itu harato tinggi namanya. Harato tinggi itu harato nenek mama yang perempuan. Ibu saya ada harato tinggi, tanah kebun padi. Nanti bila dia meninggal, itu dibagikan pada anak perempuan. Nanti bila meninggal anak perempuan, turun kepada cucu perempuan. Itu semacam harta wasiat. Dia tiada hak milik, hanya hak pakai sahaja. La yurasu, tidak diwariskan. Wala yuba'u, tidak dijual. Wala yuhabu, tidak dihebahkan. Gunanya untuk apa? Menjaga anak perempuan Minangkabau supaya jangan sampai dia susah. Saya bukan nak bezakan dengan suku-suku lain, suku Jawa, suku Sunda, suku Batak. Cubalah tengok perempuan-perempuan Minangkabau, ada tak dia susah mencari nafkah rezeki sampai pergi merantau jauh? Walaupun ada tapi tak banyak. Sebab apa? Sebab dia di kampung halaman menikah dia dengan lelaki. Kebetulan lelaki ni tak pula baik, nama Fir'aun. Tak ada bagi nafkah. Di mana dia minta? Kalau suku lain dia minta pada saudara dia. Ada saudara lelaki dia. Saudara lelaki baik, bini tak baik. Tapi insya-Allah orang ini tidak akan kelaparan. Kenapa? Ada harato tinggi tadi yang diwarisi dari nenek turun ke anak, turun ke cucu. Itu semacam wakaf keluarga. Itu bukan saya yang bercakap bentuk itu. Buya Hamka pun ada membahaskan tentang harato tinggi ini. Jadi bila ada orang nanti berkata orang Minangkabau itu semua hartanya untuk perempuan, maka kita jelaskan dengan baik, engkau tak faham. Bila dia meninggal, anak lelaki tepat dapat 2 kali bagian, tetap pakai hukum waris. Apa kata pepatah Minangkabau? Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Adat ini basandi syarak. Mana yang tak sesuai syarak, dia akan campakkan. Kalau mahulah menghitung berapa ulama Minangkabau yang masyhur, mereka bukan level kampung sahaja.
Imam Masjidil Haram meninggal tahun 1916. Tulis dengan baik. Imam Masjidil Haram meninggal tahun 1916. Namanya Syekh Ahmad Khatib. Alif lam mim nun kaf ba alif waw ya, 9 huruf. Saya masa tengok apalah cara baca ni, alif lam mim nun kaf ba alif waw ya, rupanya lama saya baca Al-Minkabawi, Minangkabau. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, nama dia Ahmad Khatib. Merantau, anak pemuda Minangkabau 2. Kalau tak pandai mengaji, pandai bersilat. Kenapa pandai mengaji? Sebab dia duduk kat surau. Di surau dia bersilat. Lalu kemudian selepas remaja merantau ke Makkah. Nasib baik kalau tuah ada di badan, pasir digenggam menjadi intan. Ahmad Khatib Minangkabau hafaz Quran, hafaz fiqh Syafi'i, hafaz hadis. Nasib baik dekat dengan Syekh Saleh Al-Kurdi. Syekh Saleh Al-Kurdi orang kaya dari Kurdistan. Anak gadis dia pula cantik, menikah dengan anak Syekh Saleh Al-Kurdi. Selepas itu Syekh Saleh Al-Kurdi dekat dengan penguasa Makkah, Raja Makkah Syarif. Waktu itu dibawa ke istana. Syarif jadi imam. Allahu Akbar. Ditakdirkan Allah salah baca Quran. Diluruskan Syekh Ahmad Khatib dari belakang. Diluruskan. Kalau meluruskan bukan kata salah tu imam, bukan macam tu. Bukan senang nak luruskan bacaan orang. Dia luruskan. Selepas itu bercerita dengan Syarif. Kata Syarif, engkau punya ilmu Masya Allah. Diangkatlah jadi mufti mazhab Syafi'i di kota Makkah Al-Mukarramah. Dan dia masyhur. Cari nama dia, kitab dia dicetak di Darul Fikri Beirut. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi. Manakala saya sampai ke Rabat Maghribi, saya belajar di Darul Hadis. Darul Hadis menerima pelajar penuntut ilmu 20 orang saja setahun. 15 orang Maghribi, 5 yang bukan Maghribi. Masuklah Tuan Syekh, jubah 2 lapis, pakai sorban. Masuk dia ke dalam, dia tengok semua pelajar baru. Dia tengok ada yang unik satu. Ini dari planet mana ni? Dia tanya saya, man anta? Masmuka? Ana Abdul Samad Syekh. Min aina anta? Ana min Indonesia. Hal ta'rif Syekh Yasin Al-Fadani? Al-Fadani, Padang. Hal ta'rif Syekh Yasin Al-Fadani? Kata dia. Saya jawab, araftuhu musnidud dunia. Ahli sanad di dunia ini Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, meninggal tahun 1990, jawatan terakhir rektor Darul Ulum Makkah Al-Mukarramah. Semua sanad-sanad ulama pasti dalam nama Yasin Al-Fadani. Syekh Ali Jum'ah Mesir, mufti Mesir. Syekh Ali Jum'ah, dari mana dia dapat hadis? Tengok sanad Syekh Ali Jum'ah. Haddatsani Syekhi Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Sekarang yang masih hidup di Kahira, Syekh Mahmud Said Mamduh menulis 7 juzuk kitab At-Ta'rif bi Awhami man qassama sunan baina sahih wa dhaif. Hadis-hadis yang didhaifkan Syekh Albani, dhaif, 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 dhaif. Apa kata Syekh Mahmud? Bal sahih. Hadis yang didhaifkan Syekh Albani sahih, 7 juzuk. Tengok sanad hadis dia. Syekh Mahmud Said Mamduh dari siapa? Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Sebenarnya Syekh Maghribi itu nak angkat derajat saya, supaya orang Maghribi yang ada di kelas tu jangan anggap saya rendah. Ini budak ni memang kurus, hitam, buruk, tapi ada orang dia yang menjadi ahli sanad dunia. Begitu cara dia. Maka saya jelaskan siapa? Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, musnidud dunia. Saya baru balik daripada umrah. Masa saya umrah, saya pergi berziarah ke Jeddah, ke rumah seorang mudarris pensyarah di Ummul Qura. Syarah di Ummul Qura, namanya
Dr. Syekh Abdullah Saleh, ujung namanya Mangkabu. Saya tanya, apa Mangkabu? Mengkabawi. Kenapa tak panjang? Orang Arab Saudi sekarang payah nak sebut Mengkabawi. Jadi ujung nama Syekh Abdullah Saleh Mengkabu. Saya datang ke rumah dia dengan sahabat-sahabat saya. Dia bagi makan, dia bagi minum, dia bagi semua, dia jamu. Dia berasal daripada Sungai Sari di bumi Minangkabau. Jadi jangan kata orang Minangkabau tak faham Islam. Kita tak faham adat istiadat ni, baca balik. Ayah berwasiat melakukan ibadah korban kepada anaknya, tetapi ayah telah meninggal dunia. Adakah ibadah korban itu wajib dilaksanakan? Wasiat dilaksanakan, wajib hukumnya, kerana terkait dengan harta. Ada orang kata ini wasiat tak wajib. Ada model yang bukan wasiat, dia sebut wasiat. Bila aku mati nanti, engkau kuburkanlah di tepi sungai di bawah pokok buluh. Itu tak perlu, itu bukan wasiat. Itu wasiat ada wajib. Mana wasiat harta? Wajib. Adapun wasiat bentuk tu, bila aku mati nanti engkau carilah kain kapan, kain lapuk, supaya malaikat menyangka inilah dah lama usah periksa lagi. Itu pun tak betul. Pandangan mengenai tahlil dan kenduri arwah dikatakan tidak syar'i oleh mazhab Syafi'i. Kenduri arwah untuk orang lain. Isi kenduri arwah tu apa? Apa isi kenduri arwah tu? 5. Yang pertama, doa. Yang kedua, makan. Yang ketiga, tazkirah. Yang keempat, silaturahim. Yang kelima, ikut susah, menengok orang lain susah. Nah, 5 perkara ni ada tak dalam Islam? Pertama, doa. Sampaikah doa kita untuk orang mati? Sampai. Kalau tak sampai doa untuk orang mati, takkan diajarkan Nabi salam kepada Aisyah. Aisyah, bila engkau lalu di perkuburan, ucapkanlah salam. Assalamualaikum ya ala diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullah mustaqdimin wal mustakhirin nasallahu lana wa lakumul afiyah. Itu salam kita ucap di kubur. Maka salam terbagi 3. Salam yang pertama wajib dijawab, salam yang kedua tak boleh dijawab, salam yang ketiga kita tak ingin mendengar jawaban. Salam pertama wajib dijawab, salam saya pertama kali tadi. Salam kedua, salam imam nanti sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, itu tak usah kita jawab. Waalaikumsalam Pak Imam. Salam yang ketiga kita tak ingin dengar jawabannya. Itulah doa untuk orang mati. Assalamualaikum ya alal kubur. Kalau tak sampai doa, kalau dia jawab kita mati. Nah, yang kedua, ayat Quran. Sampai tak bacaan Quran tu untuk orang mati? Sampailah. Apa kata Imam Nawawi? Pelepah korma fasyaqahu nisfain. Dia cucukkan di kubur. Sampai tasbih. Pelepah korma ni bertasbih. Tasbihnya sampai untuk orang mati. Kalau tasbih pelepah korma saja sampai, apa lagi bacaan Quran orang beriman? Itu kata Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Abdullah bin Umar bin Khattab, anak Umar bin Khattab, berpesan, bila aku mati nanti, bacakan pada bahagian kepalaku pangkal Al-Baqarah, pada bahagian kaki ujung Al-Baqarah. Tengok kitab Ar-Ruh. Yang menulis kitab Ar-Ruh ni siapa? Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, murid Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab mengatakan bacaan Quran untuk orang mati sampai. Ada ustaz dia tak nak pakai dalil-dalil, dia baca, dia ajak jamaah ramai-ramai baca Fatihah untuk almarhum fulan, Al-Fatihah. Lepas tu dia tanya, balik tak? Tak balik. Sampailah tu. Kalau tak balik lagi sampai. 3, makan. Sampai tak sedekah itu. Ketika Ja'far mati, meninggal dunia, kata Nabi, isna'u ta'aman li ali Ja'far. Dulu orang-orang Melayu
Bila ada orang meninggal, dia datang bawa beras, dia datang bawa air, dia datang bawa gula. Supaya apa? Supaya orang yang kemalangan ni tak susah kita bawa makanan. Tapi kalau ada dia kaya, dia buatkan makanan, maka dia berkata, puan tuan, datuk datin, ini bukanlah harta pinjaman, ini bukan pula punya fakir miskin, ini kami sebagai anaknya yang kaya ingin bersedekah. Bolehkah? Sampaikah? Saat ya Rasulullah, ummi matat, makku mati, afa atasaddaqu anha, kalau aku bersedekah sampai tak sedekah ni? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah. Ayu sadaqatu afdal, apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, saqiyul ma, membagi air minum. Sedang air minum sampai, apa lagi sampodeh baung. 4, apa lagi 4? Ada tazkirah malam itu. Bagilah tazkirah supaya orang tu sabar. Sebab manakala datang as-sadmatul ula, pukulan kematian, susah hati, risau, maka diajak dia watawasau bil haq watawasau bisab. Yang terakhir, yang kelima, ikut susah. Datang kita itu pun ikut menyenangkan hati dia. Apa kata anak-anak almarhum? Alhamdulillah, dulu kami sangka ayah kami ni punya kawan sahabat waktu hidup sahaja, ternyata selepas mati pun rupanya datang juga Ustaz Somad kemari. Adakah dikira sebagai zihar apabila suami menyamakan wajah istrinya dengan artis kerana wajah istrinya seperti artis? Itu namanya angan-angan tak sampai. Maka jangan selalu pandang artis. Menengok artis meniti air liur, menengok bini meniti air mata. Oleh sebab itu, maka yang namanya zihar itu menyamakan bini dengan ibu kandung. Sebab orang dulu bila dia tak suka, dia katakan, zihar, belakang engkau ni macam belakang mak aku lah. Itu maknanya sebagaimana aku haram berhubungan dengan mak aku, begitu jugalah dengan engkau. Adapun dengan artis, seeloknya janganlah. Walaupun tidak dihitung kira sebagai zihar, jangan samakan dia dengan orang lain. Kerana perempuan tak ingin dibanding-bandingkan dengan orang lain. Bila tak percaya, tanyalah perempuan. Panggil saja dia dengan panggilan seperti Nabi memanggil Aisyah, ya Humaira. Humaira dari kata ahmar. Humaira putih kemerahan. Sebab bila kulitnya kena matahari, putih kemerahan. Balik dari sini panggil ya Humaira, walaupun dia hitam. Jangan terlampau jujur. Ini ada laki bini hitam, dia panggil ya Hajar Aswad. Tentu sakit hati dia. Apa hukum persilatan menggunakan aura dalaman seperti aliran macam aliran di Malaysia, aliran Margoloyo? Sebenarnya ini bukan aura, jin masuk ke dalam badan. Saya dulu pun pernah juga, tapi tak sampai jin tu masuk. Kami mengintip dari pokok-pokok kayu. Kami dulu kecil-kecil nakal juga, mengintip orang silat dari pokok kayu. Guru datang dari Jawa, dia salam murid ni, nak pesan apa? Nak jurus kera, dia salam memanjat ke batang kelapa macam kera. Nak jurus naga, macam ular naga. Rupanya jin tu dimasukkan ke badan. Dia kata aura lah, dia kata awak akan dibangkitkan auranya, ini segala macam. Jin masuk. Itu sudah ada dalam Quran, juzuk 29 surat Al-Jin. Setengah jin ya'udzuuna birijalim minal jin, mereka meminta tolong kepada jin, fazaduhum rahaqa, mereka semakin durhaka pada Allah. Sesiapa sahaja yang pernah menanamkan susuk, dimasukkan intan biar supaya cantik, dimasukkan pakai daun sirih segala macam, keluarkanlah dengan ruqyah syar'iyah. Sebab bila dia ada di badan kita,
dia mengganggu kita, jin kafir, nanti kita susah mati sampai dibuka atap barulah. Malaikat maut tidak tunda kematian. Sebelum mati itu kita tersiksa, na'udzubillah. Yang berkawan-kawan dengan jin, engkau baca ini 100 kali akan datang khadim jin. Dari mana? Jahil. Memang tajuk malam ni jahil. Bila kita jahil, jauh daripada taat. Orang yang alim tidak akan. Orang alim tidak akan didekati jin. Abdul Qadir Jilani sedang berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Datang, hai Abdul Qadir Jilani, semua dosamu sudah aku ampunkan. Jangan kau lagi sembahyang, jangan lagi kau berzikir, kau sudah masuk surga. Apa kata Syekh Abdul Qadir Jilani? A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Dia tahu itu syaitan. Dari mana dia tahu syaitan? Dia alim. Dari mana dia tahu itu syaitan? Sebab pesannya bercanggah dengan syariah. Orang sekarang memang itulah yang dia nak cari. Hai Abdul Somad, berhentilah engkau sembahyang. Sedang tak disuruh berhenti, dah lama berhenti. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa hukum menyimpan ukiran tangan sendiri di rumah? Mengukir, memahat, mencetak, membentuk. Bila dia kita pasang lampu padam, ada nampak cahaya dia, maka dia tamathil, berhala. Walaupun kita sendiri buat. Innal malaikata, malaikat la tadkhulul buyut, tak masuk ke dalam rumah, fiha tamathil. Kalau di rumah tu ada patung berhala, ukiran, cetakan, pahatan, ada dalam. Kenapa malaikat tak mahu masuk? Kerana di dalam berhala patung itu ada setan. Malaikat tak mahu satu majlis dengan setan. Bukan malaikat takut sama setan, dia tak mahu satu majlis. Malaikat yang tidak masuk itu malaikat rahmat. Malaikat maut masuk. Saya pelat. Apa hukum saya jadi imam? Pelat sebut R, huruf ra. Ini namanya lafrah. Orang yang tak tepat huruf, seelok-eloknya tepat huruf lah. Tapi andai pun tidak, dia memang tak tepat huruf. Tapi 30 juz. Yang satu ni huruf baik semua, tapi tak ada hafal. Qul huwallah pun kadang hilang kalau jadi imam. Maka aqra'uhum, yang paling banyak hafazannya. Buka kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Syekh Wahbah Zuhaili, baca pada bab mazhab Syafi'i. Yang pertama, kalau berkumpul kita ramai-ramai ini, siapa yang paling ahaqqu bil imamah? Sultan yang pertama, sultan. Di bawah sultan, imam ratib, imam yang diangkat oleh sultan, imam ratib. Di bawah itu afqahuhum, orang yang paling faqih, paling alim. Bahawa dia ada sedikit kekurangan, ini bukan kehendak dia, tapi seelok-eloknya maka yang sempurna. Tapi andai tidak, maka dia tetap boleh jadi imam. Bagaimana merubah solat yang salah ketika solat berjamaah? Tak ada angin, tak ada hujan, orang yang di hadapan ni keluar daripada saf. Oh, tentu ada angin Ustaz, maka dia keluar. Yalah. Nah, bagaimana ni? Jangan bagi lama kosong. Ni imam, ni makmum yang di belakang. Siapa yang ke kanan, siapa ke kiri? Orang yang ini kemari, atau yang belakang ni maju ke hadapan. Apakah dia mesti kira langkahnya sekali, dua kali? Tidak, dia tetap langkah maju ke depan. Kerana gerakan ini bukan harakah ajnabiyah, tapi gerakan hajat, sebab meluruskan saf. Dengar pesan tuan imam kita tadi, sawus sufuf fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salah. Yang gerak tak boleh berturut-turut, harakah ajnabiyah. Ajnabiyah. Adapun yang hajat, maka dia uqtulul aswadaini fis salah, bunuhlah dua yang hitam manakala kau sedang sembahyang. Fis salah, sedang sembahyang, ada dua hitam. Apa yang hitam? Al-thu'ban, ular. Al-aqrab, kala. Allahu akbar, nampak kala. Bunuhlah sampai mati. Takkan bunuh sekali letak, larilah dia. Bunuh sampai mati. Hajat.
Begitu juga dalam kitab fiqh, manakala kita sembahyang di tengah hutan, banyak pokok-pokok hijau tadi saya tengok, sembahyang tengah hutan, ada perigi tua, dia sedang sembahyang, datang orang buta, tak tahu entah dari mana orang buta datang, maka boleh dia tarik tangan orang buta itu, dia selamatkan supaya tak masuk dalam perigi buta. Takkan orang buta masuk perigi buta? Dia tarik supaya selamat orang ini, jauh sikit, selamatlah dia. Tapi dia tak boleh bercakap. Kalau dia bercakap, batal. Jangan ke sini lagi tuan ya. Batal lah. Apa hukum menggunakan hadis ahad dalam isu akidah? Buka buku saya 37 masalah popular dalam pembahasan masalah istiwa, dalam masalah khabar ahad. Khabar ahad hujjah inda ahli sunnah wal jamaah. Kalaulah tidak dipakai khabar ahad, maka bagaimana? Dalil pertama, Nabi memerintahkan Muaz bin Jabal pergi ke Yaman seorang saja. Kalau tak disuruh khabar ahad, itu kan dalam masalah fiqh. Dia tidak hanya mengajar fiqh. Islam tu isinya 3: akidah, syariah, fiqh, akhlak. Maka 3-3 dia sampaikan. Begitu juga manakala Nabi SAW mengirimkan yang membawa surat Hatib bin Abi Balta'ah membawa surat ke Mesir kepada Jirjis Muqawqis, itu menunjukkan khabar ahad. Begitu juga tentang perubahan arah kiblat dari Baitul Maqdis ke Makkah, Ka'bah, dibawa oleh seorang lelaki ke Quba dari Madinah. Khabar ahad. Khabar ahad menjadi hujjah. Saya doakan semoga Ustaz kertas terakhir dipanjangkan umur. Amin. Amin. Ustaz, saya seorang bujang, lelaki belum menikah, azib. Dulu saya pernah berdoa pada Allah supaya diberikan jodoh anak yatim piatu kerana masa kasihan. Tapi pada masa ini saya berminat dengan akhwat yang masih mempunyai orang tua. Saya ingin melamarnya, tapi kedua orang tuanya tak merestui. Bagaimana menghadapi masalah ini? Ini bukan masalah fiqh. Tanyalah Datuk Tengku, Datuk Seri, tanyalah Datuk Kamal macam mana. Jangan kita seorang datang membawa diri. Kalau kita pokok kecil, bernaung di pokok yang besar. Akarnya tempat bersandar, daunnya tempat bernaung, akarnya tempat bersila. Fahamilah makna itu. Bawa Datuk Seri, tentu dia segan nak tolak kita. Jangan bawa saya. Kalau tuan bawa saya dia terima. Oleh sebab itu kita bawa orang tua kita yang didulukan selangkah, ditinggikan seranting. Dialah pakai potatah petitih. Mendengar itu, dia tanya, baik ke pemuda ni tuan? Saya dah lama tahu dia ni, tapi saya tak kenal baik dia ni. Oh, inilah orang nan rancak bana. Tak ada orang seelok ini lagi. Dia terimalah. Tazkiyah namanya, pemberian rekom, ada rekom baik. Di samping itu doa. Hati manusia, hari ini dia kata benci, dia besok kata sayang. Maka jangan terlampau benci, sebab dia boleh menjadi sayang. Habibaka haunamma asa ayyakuna baghidaka yaumamma. Kalau kau sayang, jangan terlampau sayang, boleh jadi ia esok jadi musuh engkau. Oleh sebab itu, tapi bila dia tak terima sebab kita susah, yakunu fuqara, kalau dia susah, yughnihimullah, Allah akan kayakan dia. Berapa banyak orang yang dulu awal pernikahan susah, Allah bagi rezeki, nanti kita malu. Wahai para wali, in ja'akum, bila datang kepada kamu, man tawdhauna dinahu, kamu suka pada agamanya, wa khuluqahu, baik akhlaknya, fazawwijuhu, nikahkan dia pada anak gadismu, pada adikmu. Illan taf'aluhu, kalau kamu tak lakukan itu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, akan terjadi kerosakan yang amat sangat kuat. Bila mahar tinggi, maka zina murah. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, banyak sekarang orang tua lebih mahu makan di daun daripada makan di pinggan.
Kepikir baik. Pikir dulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Nasib baik saya tak ada anak perempuan. Kalau ada saya bagi langsung. Macam mana nak hilangkan kejahilan isteri untuk beradab dan menutup aurat demi suaminya? Ini nampaknya dari awal dah salah. Macam mana nak hilangkan kejahilan isteri untuk beradab dan menutup aurat demi suaminya? Saya pesankan kepada lelaki pemuda yang belum menikah, sebelum menikah itulah kamu pilih yang baik. Sebab bila dah di tengah jalan susah. Mana contoh? Inilah dia. Tungkahul mar'atu li arba'. Perempuan itu dinikahi kerana 4. Lima liha, kerana dia kaya. Wali hasabiha, keturunan orang baik-baik. Wali jamaliha, cantik. Tapi bila kau pandang kerana kaya, kaya artikan binasa. Kau pandang kerana suku, berapa banyak orang yang dilepaskan daripada penghargaan, daripada kemuliaan. Wali jamaliha, jangan kau pandang kerana cantiknya. Hari berganti, musim berubah, wajah pun ikut berubah. Pandanglah kerana yang keempat, wali diniha, kerana agamanya. Itulah yang takkan lapuk kerana hujan, takkan lekang kerana panas. Datang pelajar, saya sehari-hari pensyarah. Datang pelajar saya, Ustaz Somad, ya, boleh tak Ustaz carikan saya perempuan yang ada 4-4-nya? Kaya, keturunan orang baik-baik, cantik dan beragama. Kata saya, kalau ada 4-nya, apa saya kasih ke awak? Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Sesiapa yang mencari kawan tak bercacat seumur hidup takkan berkawan. Siapa mencari perempuan yang tak ada kekurangan seumur hidup tak akan berkawan. Oleh sebab itu terima dia dengan segala kerendahannya. Bila dia jahil maka kita bagi tahu. Ada 5 step, 5 langkah. Pertama, fa'izuhun, bagi dia nasihat. Oh adinda, mengapa engkau tak tutup aurat? Tutuplah aurat. Apa kata dia? Kanda pun baru 2 hari ni pakai celana panjang. Bila dia tak dengar nasihat, wa farriqu wahjurunna fil madaji', pisah tempat tidur. Bila engkau tak juga berubah, maka apa boleh buat? Kita tak lagi bersama satu tempat tidur. Abang pindah ke kamar sebelah. Kata dia, memang itulah lama yang aku tunggu-tunggu. Tak juga. Yang keempat, fab'as 3, fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Panggil dari pihak lelaki, dari pihak perempuan. Nampaknya anak kemanakan kita ni tak boleh lagi duduk bersama. Sebab dia dah macam Tom and Jerry. Macam mana ni? Yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Bila ada islah maka Allah akan tautkan hati mereka berdua. Lembut hati dia. Aku inginlah berubah. Tak juga. 4, at-talaq. Talak bukan keputusan awal. Lama proses menuju talak. 1, 2, 3 baru talak. Abghadul halal ilallah at-talaq. Bila engkau tak juga tak mahu, aku tak ingin masuk neraka gara-gara ini, ku anfusakum wa ahlikum nara. Aku akan ditanya Allah. Maka apa boleh buat? Na'udzubillah. Abghadul halal ilallah at-talaq. Dia takut, menangis, maka tak jadi. Lalu kemudian yang kelima, ini na'udzubillah. Talak 3, itu jauh betul daripada na'udzubillah. Tetap ada nasihat. Jangan pernah berhenti nasihat.